but I do not know why I can't. Bomb buddy out. I could, but I could not. Why is that? Why do I have the spike? Drop the spike. Enemy spotted me. Call cat. I have the spike. Out of charges. Enemy spotted me. Susah nak tembak sebiji aja. Still in sight. Spike down B. Omen. Great for me. Dah kena heal kali. Omen. Okay, I'm ready. Last player standing. Cuma ni, how do... Rasa aku, 30 seconds left. Semua. Tembakan aku kenyal lah. Ni lagi pandai tembak. Aku dah sepandai tembak lah. Okay, I see how it is. Atas ke belakang. One enemy remaining. Four. Ooh. Good luck. 10 seconds left. I have the spike. Gambat ini. Dead. Apa nama dia?